Istilah gay sebenarnya berlaku untuk semua jenis kelamin, lelaki dan wanita. Namun akhir-akhir ini wanita lebih menyukai istilah lesbian. Dengan erti kata lain, lesbian adalah gay berjenis kelamin wanita. Orientasi seksual adalah merupakan keinginan individu untuk memenuhi rasa cinta dan perhubungan dengan intim antara dua insan gay dan lesbian pada mulanya perkataan gay digunakan untuk menunjukkan erti bahagia atau senang namun di negara inggris perkataan ini juga bermaksud homoseksual sekitar tahun 1880 seiring perkembangan waktu istilah gay lebih banyak digunakan ke arah homoseksual Istilah gay sebenarnya berlaku untuk semua jenis kelamin lelaki dan wanita. Namun akhir-akhir ini wanita lebih menyukai istilah lesbian. Dengan erti kata lain, lesbian adalah gay berjenis kelamin wanita. Homoseksual. Homoseksual adalah seseorang yang tertarik kepada sesama jenis dan tertumpu kepada seks semata-mata. Biseksual. Biseksual ialah ketertarikan seks kepada sesama jenis dan berlawanan jenis secara bersamaan. Sebagai contohnya, untuk mudahnya, biseksual ni adalah lelaki yang suka wanita dan dalam masa yang sama juga dia suka juga kepada lelaki. Maksudnya dia suka dua-dua, lelaki dan wanita. Transsexual. Transsexual ialah orang yang ingin tampil berlawanan dengan jenis kelaminnya. Sebagai contoh lelaki ingin menjadi wanita dan mengubah alat kelaminnya menjadi alat kelamin wanita. Metodologi yang digunakan oleh golongan liberal dalam memahami ayat-ayat Al-Quran adalah metodologi yang asing dan keliru. Kaedah yang disepakati oleh para ulama dalam mentafsirkan ayat Al-Quran hanya dilakukan oleh orang yang berkelayakan serta memahami keseluruhan Al-Quran dan bukannya pemahaman yang berasaskan rasional akal semata-mata serta secara terpilih golongan liberal cenderung mempertentangkan sesuatu ayat al-Quran dengan ayat yang lain dan bukannya memahami sebagai satu kesatuan mereka hanya memilih untuk beriman terhadap sebahagian ayat dan menolak sebahagian ayat al-Quran yang lain Selain gagal merujuk kepada keseluruhan ayat al-Quran, mereka juga gagal merujuk kepada as-sunnah ataupun hadis yang berperanan mentafsirkan dan menjelaskan maksud ayat al-Quran. Tiga strategi yang digunakan oleh komuniti dan pemikir Islam yang mendukung perlakuan LGBT. Yang pertama, mereka mengkritik pentafsiran tradisional terhadap ayat tertentu dalam al-Quran. Mereka berpendapat bahawa tafsiran ulama terdahulu terhadap ayat yang menentang homoseksual sudah tidak sesuai dengan zaman moden. Justeru mereka cuba mencabar dan mempertikaikan tafsiran tradisional itu dengan mengatakan bahawa ayat-ayat tersebut tidak semestinya mengutuk orientasi seksual tetapi lebih kepada isu moral, kekerasan atau paksaan dalam hubungan. Yang kedua, mereka mengkritik kelayakan pihak berkuasa agama untuk mentafsir teks agama. Golongan ini mempersoalkan hak dan autoriti ulama atau institusi agama dalam menentukan hukum berkaitan homoseksual. Mereka mendakwa tafsiran yang dibuat oleh pihak agama bersifat berat sebelah, tidak memahami realiti semasa dan menindas golongan LGBT. Oleh itu, mereka menuntut agar tafsiran agama dibuka kepada pandangan yang lebih inklusif. Yang ketiga, mereka mentafsir semula teks agama mengikut perspektif mereka sendiri. Mereka cuba mentafsir ayat-ayat agama berkaitan homoseksual dengan cara baru yang menyokong perbuatan tersebut. Dalam usaha ini, mereka menolak tafsiran lama dan memperkenalkan pemahaman baru yang kononnya lebih selaras dengan nilai kasih sayang kebebasan dan hak asasi manusia. Tujuan utamanya adalah untuk menghalalkan dan mempertahankan sokongan terhadap perlakuan LGBT daripada sudut agama. Jelasnya, mereka berusaha untuk merombak semula penafsiran para ahli tafsir terdahulu dengan menerapkan perspektif baru berhubungan perlakuan homoseksual bagi tujuan membenarkan sokongan mereka terhadap Perlakuan LGBT. Hasil temu bual komuniti LGBT Muslim di Lembah Kelang. Berdasarkan dapatan daripada temu bual bersama pelaku dalam komuniti LGBT Muslim di Lembah Kelang, didapati bahawa majoriti daripada mereka mengakui bahawa perbuatan homoseksual dianggap sebagai sesuatu yang keji dalam ajaran Islam. Mereka juga tidak menafikan bahawa homoseksual merupakan antara sebab utama kaum Nabi Lut diazab oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Namun begitu, majoriti daripada mereka berusaha membezakan antara perasaan dan perlakuan mereka cuba menjustifikasikan bahawa kekejian itu hanya terletak pada perbuatan seks itu dan bukan pada perasaan atau kecenderungan terhadap individu sejenis sebagai contoh Patricia seorang lesbian yang ditemu bual mengatakan saya boleh menerima bahawa hubungan seksual sesama jantina itu sesuatu yang keji tetapi jika dari sudut perasaan saya menolak dan membantah sekeras-kerasnya sementara itu Ray seorang lelaki gay muslim berkata isu homoseksual ini kalau seseorang itu melakukan aktiviti seksual sesama jantina barulah dia benar-benar seorang yang gay tetapi jika hanya dia memiliki hanya memiliki perasaan tanpa sebarang perlakuan seksual maka itu bukan gay Secara keseluruhannya, hasil temubual ini menunjukkan bahawa golongan LGBT Muslim sedar akan larangan agama terhadap perlakuan homoseksual. Namun, mereka berusaha menjustifikasikan identiti mereka dengan membezakan antara perlakuan dan perasaan. Jadi melalui bedah buku kali ini kita dapat lihat bahawa isu homoseksual dan orientasi seksual bukan sekadar soal perasaan atau identiti tetapi melibatkan kefahaman mendalam tentang ajaran Islam dan juga nilai kemanusiaan yang sebenar. Dalam Islam kita diajar untuk membezakan antara dosa dan pelaku dosa. Kita menolak perbuatan tetapi bukan membenci insan. Setiap manusia ada ujian masing-masing dan bagi mereka yang berkelut dengan kecenderungan ini pintu taubat dan rahmat Allah sentiasa terbuka luas apa yang penting ialah kesedaran untuk kembali kepada fitrah dan tidak menjustifikasikan dosa atas nama kebebasan atau kasih sayang semoga perbincangan ini membuka mata dan hati kita bukan untuk menghukum tetapi untuk memahami dengan ilmu adab dan hikmah terima kasih kerana menonton jangan lupa like komen dan subscribe agar anda tidak terlepas perkongsian ilmu yang seterusnya. Jumpa lagi insya Allah dalam bedah buku yang akan datang.